Hai, main tukar-tukar shift. Patah. Tak boleh. Cagi. Kau tak boleh lagi. Kaki kau macam tumbuh mana. Kaki kau tak turun lagi. Kaki kau tak turun lagi. Cagi. Kau tak boleh lagi. Kaki kau macam tumbuh mana. Kaki kau tak turun lagi. Kaki kau tak turun lagi. Ya Allah, kecek kan?